Shalom saudara dan saudari. Sekali lagi kita mentekan Tuhan. Nyanyikan lagu Ku Persembahkan Hidupku. Ini aku, semua milikku, ku serahkan padamu Tuhan. Penyesalan dan kebanggaan, suka dan duka, semua ku serahkan. Yang telah lalu, yang akan datang, hasrat dan harapan yang terbayang, masa depan dan rencanaku, semua ku serahkan dalam tanganmu. Ku persembahkan hidupku kepadamu Tuhan, untuk kemuliaan-Mu. Ku berikan hidup ini sebagai persembahan yang berkenan padamu. Ya saudara-saudari, mari kita bersatu dalam doa. Ya Bapa kami yang di syurga, kami bersyukur Bapa, Engkaulah Bapa kami yang kekal, Engkaulah Bapa kami yang baik, yang penuh pengasih. Biarkanlah pada pagi ini Bapa kami sekali lagi mendekati-Mu Bapa, kami mahu memahami rencana-Mu, memahami kehendak-Mu di atas kami Bapa. Kami persembahkan hidup kami untuk melakukan kehendak-Mu Bapa. Biarkanlah rencana Engkau terjadi di atas kami Bapa, supaya hidup kami penuh berkelimpahan, penuh bererti Bapa. Terima kasih dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Ya saudara dan saudari, mari kita merenung daripada Mazmur 69 ayat 1 hingga 13. Untuk pemimpin choir, menurut lagu Bunga Bakung oleh Daud. Selamatkanlah aku ya Allah. Air sudah naik ke leherku. Aku hampir tenggelam di lumpur yang dalam, dan tiada tempat berjejak. Aku berada di air yang dalam, dan ombak pun hampir melemaskan aku. Aku letih berseru meminta pertolongan, dan kerongkongku sakit. Mataku pedih menantikan pertolongan-Mu. Orang yang membenci aku tanpa sebab lebih banyak daripada rambut pada kepalaku. Musuhku memfitnah aku. Mereka kuat dan mahu membunuh aku. Mereka memaksa aku menyerahkan barang-barang yang tidak aku curi. Ya Allah, dosa-dosaku tidak tersembunyi daripada-Mu. Engkau tahu betapa bodohnya aku. Janganlah biarkan aku mendatangkan malu kepada orang yang berharap kepada-Mu, ya Tuhan, Raja yang Maha Kuasa. Janganlah biarkan aku mendatangkan aib kepada mereka yang menyembah Engkau, ya Allah umat Israel. Kerana Engkaulah aku dikeji dan diliputi perasaan malu. Aku bagaikan orang asing kepada saudara-saudaraku, seperti orang luar kepada keluargaku. Cintaku untuk rumah-Mu berkobar-kobar seperti api. Hinaan yang ditujukan kepadamu menimpa diriku. Aku merendahkan diri dengan berpuasa, tetapi manusia mencela aku. Ketika aku mengenakan pakaian perkabungan, mereka mentertawakan aku. Aku menjadi buah mulut di tempat orang berkumpul, dan nyanyian orang mabuk adalah tentang aku. Ya saudara dan saudari, Mazmur pada hari ini adalah satu doa seruan Daud. Boleh dikatakan kita nampak dia begitu hancur hati sewaktu dia melakukan doa ini, saudara dan saudari. Nah, ayat 1 hingga ayat 4, saudara dan saudari, menggambarkan bahawa walaupun kadang-kala, kebanyakan kalanya, Kristian boleh tabah, boleh penuh beriman untuk menghadapi masalah-masalah, menghadapi kesulitan-kesulitan. Tetapi ada kalanya juga, saudara dan saudari, kita seumpama Daud ini. Ya, mari kita tengok apa keadaan Daud sekarang. Apa dia kata? Selamatkanlah aku, ya Allah. Air sudah naik ke leherku. Aku hampir tenggelam di lumpur yang dalam, dan tiada tempat berjejak. Aku berada di air yang dalam, dan ombak pun hampir melemaskan aku. Saudara dan saudari, aku letih berseru meminta pertolongan, dan kerongkongku sakit, mataku pedih
menantikan pertolonganmu. Dan saudara dan saudari, walaupun banyak kala kita boleh beriman, boleh yakin seperti Daud, banyak kala dia boleh beriman, dia boleh berseru, dia boleh bersorak dan juga menanti-nantikan Allah. Penuh yakin sebelum Allah bertindak. Tapi ada kalanya juga saudara dan saudari, Daud macam mau mati lemas. Dia macam hati sudah hancur. Dan macam dia tidak dapat tahan lagi. Macam dia kata kaki tidak dapat jejak kepada lantai. Kerana masalah itu tidak berkesudahan saudara dan saudari. Ya, memang Kristian mungkin akan menghadapi masalah sedemikian juga. Kerana manusia ini penuh beremosi. Ya, ada kalanya kita boleh beriman, kita boleh menakluki emosi ketakutan, kita boleh menakluki emosi geram kita. Tapi kadang-kala juga kita mungkin hancur hati. Kita mungkin letih, luput. Hari demi hari. Setiap hari menghadapi masalah yang sama. Setiap hari begitu berat beban kita. Kita juga ada masa yang tidak tahan. Nah, saudara dan saudari. Tetapi puji Tuhan. Walaupun Daud juga mempunyai masalah yang exhausted ataupun yang hilang daya, tapi saudara dan saudari, dia masih ingat untuk datang mencari Tuhan. Dia kata, selamatkanlah aku ya Allah. Saudara dan saudari, semakin dia berdoa, semakin dia memahami keadaan diri sekarang ini. Ya, betul. Betul tak saudara dan saudari? Sewaktu kita membeluahkan, memberitahukan masalah kita kepada Tuhan, betul tak? Kita akan semakin tahu, semakin meluahkan apa masalah kita. Kita akan semakin tahu dengan meneliti. Kerana waktu doa kita menyelidiki diri sendiri. Jadi saudara dan saudari, kita perlu percaya bahawa saudara dan saudari, waktu kita mencari Allah, waktu kita meluahkan, ya Allah selamatkanlah saya, nolong kami aku, saudara dan saudari. Kita berdoa macam ini, kita bukan berdoa kepada udara. Kita bukan bercakap dengan dinding, saudara dan saudari. Kita yakin bahawa kita betul-betul berdoa kepada seorang Allah walaupun tidak kelihatan, walaupun tidak nampak. Kita tahu Allah di situ dan bila kita berseru, dia akan mendengar, bahkan mengabuli, bahkan bertindak. Amin. Kita perlu percaya sedemikian walaupun waktu itu hati kita hancur. Ya, secara emosinya kita lemah, kita hancur. Tapi saudara dan saudari, secara iman kita masih perlu percaya bahawa Allah sedang mendengarkan doa kita. Jadi saudara dan saudari, kalau kamu betul-betul ada masa depression, masa terlalu berat, terlalu sakit, terlalu susah hati, jangan rasa diri kamu aneh ataupun pelik ataupun luar biasa. Tidak. Kamu adalah orang yang normal. Tokoh-tokoh yang kudus, tokoh-tokoh yang mulia dalam sejarah, dalam Alkitab, juga ada saat yang begitu down, yang begitu lemah, saudara dan saudari. Waktu kamu lemah, jangan rasa pelik. Tetapi jangan lupa mencari Allah, minta Allah selamatkan kamu, dan perlu yakin bahawa kamu betul-betul bukan cakap dengan udara. Ada Tuhan di sana, Tuhan sedang mendengar doa dan seruan kamu. Amin. Nah, saudara dan saudari, seterusnya ayat 5 sampai ayat 9 menerangkan masalah-masalah ataupun masalah yang akan dihadapi oleh semua Kristian di bumi ini. Tidak ada seorang pun yang dapat mengelakkan diri daripadanya. Ayat 5 sampai ayat 9 menceritakan hati. Ya, hati ataupun seruan Daud, di mana dia selalu dibuli, selalu dianiai, selalu diancam, selalu dimustihat oleh orang. Macam semua orang di dunia ini membenci dia. Dia kata apa? Orang yang membenci aku tanpa sebab itu lebih banyak daripada rambut pada kepala aku. Saudara dan saudara, rambut saya sudah cukup sikit kan? Betul tak? Tapi musuh itu jauh lebih banyak daripada rambut ini, saudara dan saudari. Nah, inilah mengingatkan kita, saudara dan saudari. Kita sebagai Kristian di dunia ini tidak mungkin dan tidak akan dielakkan daripada dianiayai, diancam, dibuli, difitnah orang, saudara dan saudari. Kamu pernah merasakan macam orang-orang sekitar kita semua membenci kita. Kita buat ini pun salah, kita buat itu pun salah, macam mana buat pun salah. Even sebagai pastor, saya selalu merasa macam ini bila saya menggembalakan 200 orang jemaat. Tidak banyak, saudara dan saudari, baru 200 orang. Tapi apa yang saya buat semua salah. Bila saya buat A, orang ini tak suka saya. Bila saya buat B, orang itu tak suka saya. Semua tak suka saya. Tak ada satu perkara yang diterima 100% oleh semua orang. Betul? Saudara dan saudari. We are called. Kita dipanggil memang untuk menderita, saudara dan saudari. Kita dipanggil memang untuk dibuli. Saya bersyukur, saudara dan saudari, kerana kita seumpama kota, kubu yang dibina di atas bukit.
Seperti mana dikatakan oleh Matius bab 5. Kita seperti kubu dibina di atas bukit. Kenapa? Kita boleh dilihat oleh semua orang. Kristian selalu menjadi model kepada seluruh dunia. Itulah semua orang di dunia ini selalu mata mereka hanya lihat kepada Kristian. Nampak kepada Kristian. Amin? Pernahkah kamu dengar orang kata, ayo, Buddhis pun macam itu kah? Ayo, orang Topekung pun macam itu kah? Ayo, orang Miri pun macam itu kah? Ada kamu dengar komen macam ni kah? Tak ada. Kita akan dengar, ayo, Kristian pun macam itu kah? Ayo, pastor pun macam itu kah? Nah, kita hidup di depan mata semua orang, saudara dan saudari. Semua mata melihat kita, menilai kita, dan semua tangan, semua mulut menembak kita. Kita adalah kubu di atas bukit yang dicemburu-cemburukan oleh orang, dan banyak orang ingin menakluki kubu ini. Saudara dan saudari, perlu diingat, Kristian dipanggil di bumi ini memang untuk dianiayai, memang untuk menderita. Kalau kamu tidak sanggup menderita, kamu tidak boleh dan tidak layak mengikuti Tuhan. Ya, Tuhan Yesus kata, follow me. Ya, ikut saya. Kemana jua saya pergi? Kemana Tuhan Yesus pergi, saudara dan saudari? Tuhan Yesus pergi ke jalan penderitaan sehingga dia mati di atas kayu salib. Amin. Nah, saudara dan saudari, kita yang mengikuti Tuhan, kita tidak dapat dilepaskan, dibebaskan daripada muslihat, tentangan, lawanan orang. Saudara dan saudari, kerana kita di bumi ini pasti selalu dibuli orang. Saya bersyukurlah kerana hanya selalu saya dengar Kristian yang dibuli. Saya jarang dengar Kristian membuli orang, Kristian menumbuk orang, Kristian memukul orang, jarang. Tapi selalu saya dengar Kristian dianiayai, Kristian dibuli, Kristian diejek, Kristian dimarahi, Kristian dilawan dan sebagainya. Betul tak? Saya bersyukur, saudara-saudara. Inilah our calling. Ini panggilan kita. Kita di dunia ini, kita dibuli, kita dibunuh. Saudara dan saudari, bahkan seperti Tuhan Yesus, dia dibunuh juga, saudara. Bukan saja dibuli, bukan saja difitnah, bukan saja dihina, tapi dibunuh. Mari kita lihat ayat 10. Saudara dan saudari, ayat 10 itu diguna pakai di atas Tuhan Yesus di Lukas, saudara dan saudari. Surat Lukas menggunakan ayat ini untuk menggambarkan kesengsaraan yang menimpa ke atas Tuhan Yesus. Saudara dan saudari, bagi Tuhan Yesus, hatinya cinta untuk rumah Tuhan, ya, berkobar-kobar seperti api. Tetapi dia pula dihina orang, dia pula dibuli orang, bahkan dibunuh orang, saudara dan saudari. Nah, bila Tuhan Yesus dimatikan di atas kayu salib, adakah Tuhan Yesus kalah? Adakah dia sudah kalah? Tidak, saudara dan saudari. Bagi manusia mungkin dia kalah, tapi bagi Allah, Yesus sudah menang. Kenapa menang? Dialah orang yang paling baik di dunia ini, yang melebihi, melampaui segala orang, semua orang, saudara dan saudari. Dialah orang yang paling sabar di dunia ini, yang melampaui semua orang. Dialah orang yang paling mengampuni, paling mengasihi, melampaui segala orang di bumi ini. Nah, saudara dan saudari, saya juga mengimbas kembali dalam hidup kita. Ya, selalu bila kita dibuli orang, difitnah orang, dituduh palsu oleh orang, saudara dan saudari, kalau kita balas dendam, tiada beza dengan orang bukan Kristian. Betul? Lawan, tetap lawan. Lawan sampai mati. Kalau kita buat macam itu dengan orang lain, apa beza kita dengan orang bukan Kristian, saudara dan saudari? Tapi Kristian, oleh kerana dia luar biasa, adalah kerana kebaikan, kemurahan hati, dan juga hatinya penuh kesabaran, penuh kasih sayang, dan sedia mengampuni. Bahkan mengampuni 70 kali 7 kali. 70 darab 7 kali, saudara dan saudari. Inilah apa yang berlaku di atas kita. Baru-baru ini saya mengikuti mesyuarat di Methodist Children Home, dan di dalam itu ada banyak masalah. Dan bila ada seorang saudara yang berkhidmat di sana, dia meluahkan bagaimana dia dibuli, bagaimana dia dikhianati orang, dan berkali-kali dia mengampuni orang itu, masih melakukan perkara itu terhadapnya. Selepas meeting saya cakap dengan dia, brother, kamu harus mengampuni dia. Sudah, pastor, saya sudah banyak kali memberi peluang kepada dia, masih dia lakukan kepada saya. Saya kata, brother, ampunikan dia lagi. Dia kata, sudah, tapi dia masih buat macam tu. Saya kata, brother, ampuni dia 70 kali 7.
Nah, saudara dan saudari, inilah, baru dia diam. Ini Kristen. We are called to love. We are called to forgive. Saudara dan saudari, kalau Kristen masih tidak mau mengampuni, buat apa kita jadi Kristen? Amin. Kalau Kristen masih tidak mau mengasihi, buat apa kita jadi Kristen? Orang bukan Kristen pun boleh mengasihi. Orang bukan Kristen pun boleh mengampuni. Tapi saudara dan saudari, kita betul-betul dipanggil oleh Tuhan untuk menderita, untuk bersabar, untuk mengampuni. Ya, saudara dan saudari, saya sangat ingat ayat ini. Dikatakan oleh bekas pengetua saya di MTS. Bila ada perselisihan antara lecturer dengan student, dia cakap dalam meeting, dia kata, we are here to forgive. Ya, otherwise what for to be a Christian? Itu yang dia ceritakan. Kalau kita tidak mau mengampuni, buat apa kita menjadi Kristen? Dan saudara dan saudari, Tuhan Yesus dihina. Dia membayar harga yang cukup berat, cukup besar. Tapi dia mendatangkan kemuliaan kepada dirinya. Ya, waktu dia mengampuni, waktu dia mati untuk orang, dia diangkat dan diberi kemuliaan yang paling tinggi. Nah, saudara dan saudari, sebagai Kristen, kita tidak dapat dielakkan untuk dibuli orang. Tapi kita boleh belajar sikap Tuhan Yesus. We are here to forgive. Kita di sini adalah untuk mengampuni, mengasihi. Ya, saudara dan saudari. Jadi dalam hidup saya banyak kali saya juga turut dibuli orang, dimuslihat orang. Orang kumpul di kedai kopi buat banyak hal terhadap saya, tulis banyak tuduh-tuduhan yang palsu terhadap saya, dan berkali-kali ingin menurunkan saya, merosak ataupun meruntuhkan saya, saudara dan saudari. Saya tahu, saya diberitahu, tapi hati saya, walaupun saya sakit hati, tapi Tuhan ingatkan saya, boy, forgive. Ya, mengampuni. Saudara dan saudari, itulah saya tidak lawan, tetap lawan. Sampai hari ini saya masih bersuka cita. Saya bersyukur kerana waktu itu saya tidak melawan dengan muslihat. Kalau saya melawan dengan muslihat, saya tidak layak untuk berkhutbah lagi. Amin. Saudara dan saudari, saya bersyukur kerana Tuhan sesekali melatih kita, membentuk sahsia kita supaya kita boleh dipakai olehnya pada bila-bila masa. Nah, saudara dan saudari, inilah hari ini doa Basmo menjadi dorongan kepada kita. Ya, kita pasti akan lemah. Kita ada waktu lemahnya. Kita ada waktu susah hati, waktu hancur hati, dan kita seumpama dibuli oleh semua orang di dunia ini. Seumpama kita kubur di atas bukit, diserang oleh semua negara, semua pihak. Tapi saudara dan saudari, ingatlah, pandanglah kepada Tuhan Yesus. Kita perlu belajar hatinya penuh sabar, penuh tenang, penuh mengasihi, penuh mengampuni. Siapa yang melukai kamu selama ini? Siapa yang membuat kamu marah, buat kamu geram waktu kamu terfikir akannya? Ampunkan dia. Ampunkan dia. Serahkan dia kepada Tuhan, dan Tuhan akan mengadili dia. Kita tidak perlu jadi hakim. Kita tidak perlu jadi Tuhan. Biar Tuhan buat kerja Tuhan. Manusia buat kerja manusia. Apa manusia? Apa kerja manusia? Mengampuni. Apa kerja Tuhan? Mengadili dan menghukum. Biar Tuhan jadi Tuhan, biar manusia jadi manusia. Amin. Mari kita bersatu dalam doa. Bapa, ampunilah kami kalau kami ada hati untuk balas dendam. Bapa, kasihanilah kami kalau kami dibuli. Bapa, sembuhkanlah kami, kuatkanlah kami kalau kami hancur hati. Biarlah kami selalu pandang kepada Tuhan Yesus dan mendapat kekuatan untuk teruskan mengasihi dan mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Berkatilah kami menjadi seorang yang luar biasa, seorang Kristen yang benar. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Tuhan berkati.